Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Pertua kerana memberi peluang kepada Kuala bersama-sama membahaskan rang undang-undang memasukkan hukuman mati mandatory 2023. Tuan-tuan Pertua, menjaga nyawa atau jiwa adalah salah satu daripada lima makasih syariah. Selain itu, ia, selain itu ialah, ialah wajiban menjaga agama, akal, keturunan ataupun keluarga dan harta. Bagi menunjukkan betapa berharga nyawa manusia, maka Islam mengharamkan perbuatan bunuh diri dan membunuh orang lain. Menjadikannya sebagai suatu dosa besar dan hukumannya sangat keras. Hal ini termasuklah perkara yang tidak disengajakan supaya berhati-hati dalam semua perkara agar tidak, tidak mudah melakukan kesilapan yang akan menyebabkan kematian. Maka ditetapkan undang-undang yang mendidik penjinayah dan masyarakat. Hukuman bunuh tidak boleh dihapuskan dan tidak boleh undang-undang dijatuhkan. Namun hukuman mendatari dalam kesalahan yang tidak munasabah dan tuduhan yang banyak perkara mengelirukan hendaklah dihapuskan. Walaupun hukuman mati tidak lagi mendapat tidak lagi dapat mendidik pesalah secara zahir tetapi lebih kepada mendidik masyarakat serta mencegah orang lain agar tidak meniru kesalahan yang telah dibuat oleh pesalah yang telah pun menerima hukuman mati. Dalam undang-undang jenayah Islam ada beberapa kesalahan jenayah yang telah diberikan peruntukan oleh syarak untuk dikenakan hukuman mati. Dalam hukuman bunuh pula contohnya ada hak pengampunan yang diberikan kepada keluarga mangsa. Bukannya oleh lembaga pengampunan yang bukan terdiri daripada keluarga mangsa. Hukuman boleh ditukar pada diat, iaitu bayaran ganti rugi dan kafarah, iaitu melakukan kerja kebajikan. Malah ada juga hukuman akibat kematian yang tidak disengajakan. Tuan di satu kaedah pampasan ataupun diat perlu diadakan dalam pelaksanaan pemansuhan hukuman mati mandatory ini bagi mendapatkan kemaafan daripada keluarga mangsa sebagai alternatif kepada pesalah mendapat pelepasan daripada hukuman mati. Untuk kes bunuh, hak-hak keluarga mangsa yang dibunuh perlu diambil kira oleh mahkamah. Dalam kes bunuh, seseorang OKT hanya akan disabitkan kesalahan apabila terdapat kes prima facie ke atasnya dan peguam OKT gagal menimbulkan keraguan ke atas beban pembuktian oleh pihak pendakwaan. Sekiranya pihak pendakwaan berjaya membuktikan kes melampaui keraguan yang menasabah di akhir, maka OKT terpaksa dijatuhkan hukuman mati mandatory. Isu yang bakal timbul sekiranya hukuman mati mandatory ini dimasukkan, apakah faktor yang diambil kira oleh mahkamah sebagai mitigasi ke atas hukuman ke atas pesalah? sedangkan kes telah dibuktikan melampaui keraguan yang munasabah dan apakah kriteria yang akan dinilai oleh hakim untuk tidak menjatuhkan hukuman mati ke atas pesalah demikian sebagai cadangan kepada persoalan di atas mahkamah perlu meneliti hak-hak keluarga mangsa yang yang dibunuh dalam Islam hanya keluarga mangsa mempunyai hak yang memaaf untuk memaafkan pesalah hukuman bunuh hanya perlu dijalankan sekiranya terdapat tuntutan oleh keluarga ataupun waris mangsa jika pelaku dimaafkan oleh keluarga maka pesalah akan dipertimbangkan untuk membayar denda dalam bentuk pampasan kepada mangsa Selain itu, hukuman alternatif boleh dicadangkan Sebagai tambahan kepada bayaran pampasan Contohnya, hukuman sebat ataupun penjara Untuk memberi pengajaran kepada pesalah dan orang kebanyakan Konsep bayaran pampasan ini sebenarnya sudah pun tersedia di bawah Seksyen 426 kan, Tata Cara Jenayah Yang memperuntukkan kuasa kepada mahkamah untuk mengarahkan pesalah membayar pampasan kepada mangsa akibat jenayah yang dilakukan pesalah. Namun, peruntukan ini juga perlu ditambah baik dari sudut penilaian pampasan supaya selaras dengan pampasan menurut konsep dia. Tuan Dipertua, untuk kes-kes yang tidak melibatkan kematian mangsa selain daripada kes bunuh, tetapi ada mangsa yang terjejas atau tercedera contohnya kes culik. Konsep bayaran pampasan kepada mangsa dan keluarga mangsa sebagaimana disediakan di bawah peruntukan Seksyen 426 Kanun Tata Cara Jenayah boleh digunakan boleh digunakan pakai bagi menggantikan hukuman mati. Di dalam Islam, kes-kes yang tidak melibatkan pembunuhan maksa bukanlah kisah dan dianggap sebagai ta'zir. Tuan Diputu, isu yang terakhir ialah hukuman alternatif boleh diterapkan untuk kes-kes lain yang memperuntukkan hukuman mati mandatory. Pemansuhan hukuman mati mandatory masih boleh dikekalkan dalam perundangan Malaysia dan hakim boleh menjatuhkannya, hakim boleh menjatuhkannya ke atas pesalah atas budi bicara. Kerana kes-kes yang melibatkan hukuman mati mandatori ini adalah tergolong di dalam kes-kes berat dan mampau. Faktor hukuman berat ini boleh menakutkan rakyat melakukan jenayah ini. Kuasa budi bicara mestilah menepati tuntutan keadilan dan menepati masalah yang ingin dicapai dalam makasih syariah. Konsep deterrence dalam perundangan akan terjejas disebabkan oleh disebabkan orang kena tuduh sedar bahawa dalam keadaan yang tertentu ada peluang untuk mereka tidak akan dikenakan hukuman mati mandatori. Justru kadar jenayah dijangka akan meningkat. Dan uh, oleh itu, apakah jaminan pihak kerajaan dalam memastikan jenayah tidak meningkat dengan pemasuhan hukuman ini? Itu saja Tuan Diputu dan semoga Allah menerima segala amalan kita di bulan mulia ini dan memberikan taufik untuk kita meneruskan amalan di sepanjang 2 per 3 Ramadan berbaki lagi. Terima kasih. Wassalamualaikum.